Kembara Jelajah Pulau Mersing 2016 yang menyaksikan Sultan Johor Sultan Ibrahim Iskandar melawat ke lapan buah pulau di sekitar perairan Mersing membabitkan jarak pelayaran sejauh lebih 500 km. Kembara Jelajah Pulau 2016 yang juga termasuk dalam siri Kembara Mahkota Johor KMJ kini masuk edisi ke-20. uh, kebara Makota Pulau Siri keempat ni okay, Taman Negara telah dilantik sebagai uh, salah satu daripada jatuh kuasa uh, untuk menjayakan jelajah pulau ni Jelajah pulau selama dua hari satu malam menyaksikan Sultan Johor dan rombongan melawat ke Pulau Besar, Tengah, Rawa, Mensirip, Pemanggil, Aur, Tinggi dan Sibu. Baginda dan rombongan kemudian menuju ke pulau besar bagi menyempurnakan peletakan alamat beserta poskod bagi projek pusat informasi dan perkhidmatan Taman Laut Sultan Iskandar selain pelancaran peti pos darat. Sebab tulis pun kat bini hangpa. <laughs> Kewujudan peti pos darat dan pos kod baru memberi gambaran positif dan sambutan baik dari kalangan penduduk pulau besar dan pelancong asing di sini selain menyifatkan ia sebagai nilai sentimen penting untuk dikekalkan. Inisiatif daripada Pos Malaysia membolehkan orang ramai terutama penduduk pulau besar dan pelancong dapat merasai pengalaman menggunakan perkhidmatan ini. Menggunakan poskod khas di gugusan kepulauan adalah satu yang unik selain angka 86888 dilihat menarik dan mudah untuk diingat semua orang. Ia satu usaha yang boleh dilakukan di beberapa pulau lain di negara ini. Meskipun dalam hujan lebat, baginda yang diiringi Tunku Panglima, Tunku Abdul Rahman dan Tunku Putra Tunku Abu Bakar tiba dengan menaiki bot peribadi Baginda untuk melawat tempat penetasan telur penyu milik batu-batu resort di Pulau Tengah berkenaan. Baginda juga berkenan melepaskan beberapa ekor penyu sebagai simbolik pelancaran program pemeliharaan penyu di batu-batu resort Pulau Tengah. Kita uh, berharaplah uh, bahawa sentri penyu ini sikit banyak akan dapat uh, kita wujudkan untuk mengungkalkan lagi pun sempasi di kawasan Taman Ustaz Iskandar Sultan Ibrahim kemudian melawat ke Pulau Rawa bagi menyempurnakan pengisytiharan Penguatkuasaan Undang-Undang pelisinan rancangan Kawasan Khas RKK Untuk pos-pos kawalan yang ada di Taman Ustaz Iskandar ini kita ada dua Pertamanya di Auk dan keduanya berada di Pulau Sibu untuk di Pulau Ower tu kita menempatkan lebih kurang 6 orang lah untuk sekali uh, shift lah dalam 10 hari. So mereka akan menetap di di pos kawalan uh, selama 10 hari dan uh, mereka juga dilengkapi dengan apa Peralatan-peralatan komunikasi dan juga bot ha, untuk mengawal dia ha, di kawasan kita ni lah. Yang mana untuk pemisahan di laut ni kita mengadakan pemisahan sebanyak tiga kali setiap hari, iaitu sebelah pagi, tengah hari dan petang. Menerusi RKK, pihak Majlis Daerah Mersing MDM dapat menyusun kebenaran merancang di kawasan gugusan Kepulauan Taman Laut Sultan Iskandar. Seterusnya mengawal pembangunan di Taman Laut tersebut. Ia sekaligus memberi pihak berkuasa tempatan PBT lebih kuasa bagi menjalankan penguatkuasaan, kawalan serta pematuhan lesen di gugusan Kepulauan Taman Laut Sultan Iskandar. Sebenarnya kita mendirikan pos-pos uh, kawalan di sebagai contohnya di Pulau Au dan yang kedua ini di Pulau Sibu uh, ini adalah untuk kita mengawal uh, aktiviti uh, menyelam yang, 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 yang tidak ada kawalan. Pada hari kedua kembara jelajah Pulau Mersing 2016 yang bermula dengan menyaksikan Sultan Ibrahim Iskandar menyelam ke dasar laut Pulau Mensirip bagi merasmikan peti pos dasar laut diraja pertama di Malaysia. Terdahulu baginda menyelam sedalam 9 meter di Pulau Mensirip bagi meletakkan logo Sultan Johor di peti pos sekaligus merasmikan perletakan peti pos diraja tersebut. Sultan Ibrahim yang menyelam kira-kira 15 minit itu turut memasukkan poskad khas kalis air di dalam peti pos berwarna merah sebagai simbolik pelancaran. Peti pos dasar laut diraja itu turut tersenarai di dalam Malaysia Book of Records sebagai peti pos dasar laut diraja yang pertama dipasang di negara ini. Setelah selesai baginda kemudiannya menyelam menuju ke arah rangka karang sebagai simbolik taman terumbu karang Tunku Laksmana. Taman terumbu karang Tiruan itu turut menampilkan 42 bingkai terumbu karang yang dibentuk dalam susunan TLCG Tunku Laksamana Coral Garden bagi memperingati almarhum Tunku Laksamana Johor Tunku Abdul Jalil Iskandar Sultan Ibrahim. Rombongan seterusnya berangkat ke Pulau Aur. Untuk merasmikan pus kawalan Taman Laut Sultan Iskandar dan pelancaran sumber air, selain menyampaikan lesen penyelam laut terbuka kepada lima penduduk pulau berkenaan, kembara jelajah pulau kemudian diteruskan ke Pulau Sibu bagi pelancaran monumen Santuari Dugong Johor. Sultan Ibrahim turut menandatangani plak Monumen Santuari Dugong dan meletakkan tanda Santuari Dugong di atas Google Map yang akan menunjukkan gambar dan lokasi pusat santuari itu. Projek Santuari Dugong ini, uh, yang telah kami terima daripada Kerajaan Negeri adalah bernilai lebih kurang 1 juta ringgit yang mananya dia dibagikan beberapa komponen. Yang pertamanya kita aa, dalam proses menyediakan aa, plan pengurusan untuk kawasan hubung iaitu konsultan kami daripada Marset aa, akan bekerjasama dengan Perbadanan Taman Negara untuk menyusun tentang pelan pengurusan ini. Turut hadir pada majlis perasmian tersebut adalah Menteri Besar Johor Datuk Seri Muhammad Khalid Nordin dan Pengurusi SKMM Datuk Seri Dr. Halim Syafi'i. Kembara Jelajah Pulau Mersing 2016 ini dilihat sebagai satu penyatuan antara Sultan dan rakyat agar mengeratkan lagi hubungan mesra di antara bangsa Johor. Sultan dan rakyat berpisah tiada.